Ada yang mengatakan Khadijah al itu Dari alam Melayu Saya uh, rasa tersentak tahu Dengan pandangan itu Sebab dalam pencarian saya Penulis-penulis Arab Tidak menulis dengan detail Siapa Khadijah Al-Khawaili ini Dia tak tulis detail Ya Kerana maklumatnya setakat itu saja Tiba-tiba kita dapat Daripada alam Melayu Khadijah Khuwailid adalah daripada sini. Dan kita kena maklum, beliau seorang kaya. Beliau merupakan wanita kaya. Dan mempunyai perniagaan yang besar. Untuk mempunyai perniagaan yang besar pada ketika itu, anda mesti memiliki emas. Sebab dia tidak ada forex ke bitcoin ke, tak ada masa itu. Dia kena ada Suatu yang diminati oleh semua orang di atas dunia ini yaitu emas. Dan emas tidak ada di bumi Arab. Emas ada di mana, tuan-tuan dan puan-puan? Di tempat kita. Jadi dalam genealogy itu memang Nabi Ibrahim AS berkahwin empat orang. Kita dengar dua orang, setengah orang dengar dua orang saja. Setengah orang dengar tiga orang, itu pun pelik. Betul ke? Betul ke? Setengah orang dengan empat. Sekarang saya nak confirm memang ada empat. Anak keturah daripada Madan seprang. Seprang seprang tu dia kata tersebar melahirkan Malay. Melayu, Malays. Mana Melayu daripada Midianites. Dia kata Malay came from Midianites. Arab came from Ishmaelit. Israelit came from Isaac. Ah, clear. Berarti kata clear tiga keturunan ni daripada Nabi Ibrahim. Saya boleh tunjuk data tu. Tak percaya lagi. Banyaklah menafikan ramai tak percaya, tak percaya. Tak percaya sudah. Saya tajuk yang diberikan kepada saya ialah uh, Air Mata Bonda Peranan Wanita Islam di Bumi Melayu. Uh, sebelum kita pergi ke Bumi Melayu, saya rasa eloklah saya bagi tarif apa yang dimaksudkan Tamadun itu. Ya, uh, kita nak cerita Tamadun di Alam Melayu, kita kena cerita pasal Nabi Nabi. Sebenarnya kejadian yang Allah jadikan uh, alam ini ada tujuannya. Dia bukan sia-sia. Penciptaan Rabbul Jalil ke atas alam ini adalah tujuan untuk mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, menyampaikan ajaran Allah Subhanahu wa taala. Itu tujuan pembentukan alam ini. Justru kewujudan nabi-nabi adalah satu kewajipan untuk melaksanakan mengajar manusia ke arah memahami syariat Tuhan yang sebenarnya. Ia bermula daripada zaman Nabi Adam AS sehinggalah ke zaman Nabi terakhir iaitu Nabi kita junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Justru apa yang berlaku di antara zaman Nabi Adam dan Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Banyak peristiwa-peristiwa, banyak apa ummah-ummah yang terdahulu. Ya, apakah agama anutan umah-umah yang terdahulu? Agama anutan mereka yang hakiki, yang solid, yang memanjang itu tanpa terurai ke kiri dan ke kanan adalah agama Hanif. Syariat Rabbul Jalil. Sebab itu Allah jadikan alam ini ada tujuan. Ada tujuannya. Ia bukan sia-sia. Ya, Adapun jika kita baca buku-buku yang ditulis oleh karangan bukan Islam Seperti tulisan western Orang-orang barat Tentang alam-alam uh, sebelum zaman Nabi Muhammad SAW Mereka akan menulis tentang raja-raja Kingdom Mereka tidak fokus kepada Nabi-Nabi Kerana, Kenapa? Kerana mereka diajar begitu Pahaman mereka begitu Mereka mencari raja mencari siapa yang ada kekuatan. Tetapi Quran bukan begitu. Quran mencari siapa yang membawa agama tauhid. Sebab itu nama Nabi Adam sehingga Nabi Nabi Muhammad, Nabi-Nabi itu disebut dalam Al-Quran. Kerana mereka lah tonggak kepada pembentukan dunia ini. Tetapi kenapa kita jadi seperti sekarang ini? Kerana tak ramai daripada kita faham maksud kejadian Allah Ta'ala terhadap alam ini yang bujuk di dalam al-Quran itu, yang disebut di dalam al-Quran. Tak ramai. Kenapa tak ramai? Karena tak semua orang boleh faham bahasa al-Quran yang tinggi itu. Jadi yang boleh faham tolong ajarkan kepada yang yang tak boleh faham itu. Sebagai contohnya dia mengadakan program-program yang begini. Pergi masuk ke kampung-kampung, ke desa, ke negeri-negeri. Ya. Jadi alhamdulillah masjid ini telah menuntut syariat tersebut telah melakukan sesuatu yang cukup bernas dan cukup bernilai. Ya. Jadi apakah yang terdapat dalam zaman nabi-nabi itu daripada Nabi Adam, Idris, Nuh, Hud, Salah. Ya, daripada Nabi Hud, Salah itu dia ada panjang sikit, dia pergi ke Nabi Khidir. Lepas Nabi Khidir sezaman dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Turun lagi Nabi Musa. Turun lagi dia pergi Nabi Nabi Yusha dan seterusnya pergi kepada Nabi Ishak, Yakub, Yusuf dan sebagainya. Sehinggalah ke zaman Nabi Shu'aib, seterusnya turun Ayub, seterusnya turun Nabi Zakaria, Isa, Nabi Zakaria, Yahya dan Isa. Di situ ada peranan wanita. Di zaman Nabi-Nabi ada peranan wanita. Hadis riwayat Muslim menyebut bahawasanya ada empat orang wanita yang akan masuk syurga bila syak tanpa syak siapa siapa Maryam bin Imran Maryam bin Imran mak kepada Nabi Isa AS. yang kedua Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketiga Khadijah Khuaili keempat siapa keempat Asia, istri Fir, Fir'aun. Istri Fir'aun. Tapi dijamin Allah Taala tergolong dalam empat yang masuk syurga. Adapun Aisyah itu merupakan fuqaha, faqih. Sehingga kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada menyebut dia kata kamu ingin belajar tentang tentang ilmu faqih, fuqaha, Pergi berjumpa dengan wanita yang, berpipi, yang mempunyai pipi merah itu. Kan Aisyah gelarannya Humaira. Itu gelar Rasulullah kepada Aisyah. Maksudnya Aisyah di sini adalah orang yang berilmu, berilmu tinggi. Ya. Balik kepada sejarah tadi. Susunan-susunan wanita-wanita yang saya sebutkan tadi adalah mempunyai zaman-zaman tertentu. Antaranya disebut Ma, Maryam. Bagaimana kisah Maryam? Ya, kisah Maryam bin Imran, binti Imran. Imran ini ya, tuan, -tuan dan puan, puan, ia macam mana dia boleh kenal dengan Zakaria? Dengan Nabi Zakaria. Kan Maryam itu dibelihara oleh Nabi Zakaria. Sesudah kematian, kewafatan Imran, Zakaria yang mem, mem, memelihara uh, Maryam itu tadi. Dan macam mana Maryam boleh uh, Zakaria boleh kenal Imran? Dia adalah biras. Isteri Zakaria adalah adik-beradik kepada isteri Imran. Dia biras. Dan Zakaria ini susur galurnya daripada Nabi Sulaiman. Saya buat jenologi 8 kali 5 kaki itu selama 13 tahun. 13 tahun juk cari data dan tulis dalam kertas majung. 10 10 hingga 20 helai kok majung saya guna Duduk tulis dengan pensel tu Kemudian masuk dalam komputer Satu tahun Kemudian upah pula Designer Dua tahun, so semua tu adalah 15 tahun Jadi data-data tu Ada dalam kepala kita Zakaria itu Adalah anak cucu Keluarga daripada Nabi Sulaiman Maryam Imran tu ada kaitan dengan Nabi Sulaiman. Dia punya jalur kaki tu. Ya. Jadi Mariam ini pada hakikatnya dia adalah antara yang uh, uh, yang signifikan ataupun yang penting dalam ajaran syariat uh, monetis atau syariat tauhid ini. Ya walaupun dia dikecam. Pada ketika itu Yahudi sudah adat pegangan Yahudi sudah ada di di Palestin itu. Jadi bagi beliau dikecam. Dikecam sehingga dia melayakan di ke Mesir. Umur Nabi Isa AS 12 tahun baru dia balik. Dia balik ke Mesir. Maksudnya Isa AS membesar di Mesir. Ada setengah dewa kata umur 12 tahun. Ada setengah dewa kata umur 7 tahun. Ya? Dan Nabi Isa alaihissalam ini boleh bercakap berbagai-bagai bahasa kerana waktu itu pemerintahan kerajaan Roman Roman menguasai kawasan Palestine itu Hellenistic kingdom itu menguasai tanah Arab pada ketika itu orang Rom menguasai tanah Arab semenjak daripada zaman Alexander the Great lagi kan dia telah menguasai semua tanah Arab itu ya Kemudian kita pergi kepada tokoh kita yang kedua iaitu uh, Fatimah. Fatimah binti Rasulullah. Bagaimana tawaduknya Fatimah binti Rasulullah walaupun beliau merupakan seorang anak Rasul, anak Nabi Muhammad SAW, tetapi beliau bukan senang. Bukan senang. Bagaimana beliau berusaha seperti ibu-ibu lain di dapur. Ya? Membuat roti, memasak Dan sebagainya Dan Ali bin Abi Talib Suaminya juga Bekerja Mereka-mereka ini walaupun Ada nama ya, Ada nama dalam Quran Ada nama di sisi Allah Ta'ala Mereka ini kuat bekerja Ini saya bawa cerita satu kisah Ketika ini zaman Nabi Ibrahim Nabi Ibrahim AS Dia telah pergi melawat Nabi Ismail dia dari Palestin Nabi Ismail itu di kawasan Hijaz ya Dia bertanya satu hari dia sampai Nabi Ismail tak ada Dia tanya kepada isteri Nabi Ismail yang pertama tu Nabi Ismail ni kahwin dua kahwin dua kali Pertama dengan kaum Jurhum wanita daripada kaum Jurhum yang kedua wanita daripada bangsa daripada kaum lain Yang kaum Jurhum ini bila Nabi Ibrahim sampai ke rumah dia Masa tu Ismail tak ada Dia tanya Di mana suamimu Perempuan yang daripada kaum Jurhun Yang isteri dia tu Dia kata suami aku pergi kerja Bagaimana kehidupanmu Dengan suamimu Nabi Ibrahim tanya Wanita itu Dia kata oh Susah hidup aku dengan Ismail ni. Makan pagi Kami kais pagi makan pagi Kais petang makan petang Hidup kami susah Susahlah dia kata kehidupan ni Okey kalau macam tu kau pesan pada suamimu ap, Bila dia balik ke sini Minta dia tukarkan uh, Tiang seri rumah ni Okey aku akan cakap Bila pulang Nabi Ismail pulang Nabi Ibrahim dah tak ada dah Dah balik dah dia kata tadi ada orang tua datang. Mana sekarang kan bukannya ada. Dulu kan mana ada Facebook, mana ada WhatsApp, kamera, aku video tak tahulah siapa dia kan. Jadi isteri dia tu kata tadi ada seorang tua lah datang. Dia tanya pasal uh, abang dia kata. Tapi abang dia kata dia minta tukarkan tiang seri rumah ni. Oh Nabi Ismail terus jawab, oh itu ayahku. Maksudnya dia suruh aku ceraikan kau. So cerai nampak tak maksudnya hub, martabat suami lima orang kena dijaga walaupun macam mana susah pun itu yang fatimah bin Ras, binti rasulullah pertahankan kemudian dia pun berkahwin dengan lelak dengan perempuan yang kedua nama sayyidah sayyidah nabi ibrahim melakukan perkara yang sama Apabila sampai ke rumah tu dia tanya. Dia kata, di mana suamimu? Suami aku pergi kerja. Bagaimana kehidupanmu bersama suamimu? Maka istri dia yang baru ini jawab, Masya Allah suamiku seorang yang baik. Suamiku selalu menjaga ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, menjaga makan minum kami dan aku cukup dengannya. Kamu pesan kepada suamimu kekalkan tiang seri rumah ini. Maka apabila pulang Ismail alaihissalam pulang ke rumah, maka istri dia yang bernama Sayyidah itu memberitahu pada uh, Nabi Nabi Ismail ada seorang tua datang bertanya tentang abang. Saya kata abang pergi kerja. Kemudian dia tanya bagaimana kehidupan kita. Kemudian saya jawab kehidupan kita baik-baik saja. Dan dan dia berkata lagi kekalkan tiang seri rumah kita. Aku tidak faham. Oh, maksudnya dia tidak bagi aku ceraikan kau. Maknanya engkau akan kekal bersama aku. Melalui sayyidah inilah maka Nabi Ismail melahirkan 12 orang anak. Dengan yang pertama tu tak dapat anak. Antara anak-anak yang daripada 12 itu, Hati yang berkahwin dengan Abang kepada Nabi Yakub, Bernama Isau Anak dia bernama Basmah Itu memang ada dalam catatan Mungkin tuan-tuan dan puan-puan Jangan dengar kisah ni Maksudnya umur ataupun garis masa di antara Nabi Yakub, Nabi Nabi Ishak, Nabi Ismail dan anak-anak itu garis masa yang sama. Sebab ketika Nabi Ismail alaihissalam berumur 14 tahun barulah dilahirkan Nabi Isa Nabi Ishak. Barulah Sarah melahirkan Nabi Ishak alaihissalam. Ketika umur Nabi aku Nabi Ismail 14 tahun. Ada mengatakan ketika umur 10 tahun. Itu pendapat perbezaan pendapat. Yang penting Nabi Ismail dilahirkan dahulu. Ya, jadi kisah-kisah begini memberi satu tamparan hebat kepada kita. Bagaimana kita ingin menjaga kehormatan keluarga kita. Itu juga dikenali sebagai jihad. Menjaga air muka suami, menjaga air muka ibu bapa, mertua. Merupakan satu jihad kepada kita sebagai seorang wanita. Sebab akhlak yang begini akan melahirkan satu masyarakat madani, masyarakat ummah yang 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 bagus, yang terbaik. Tenang, masyarakat yang tenang tiada masalah keluarga itu. Jadi kita pergi lagi kepada uh, tokoh yang ketiga, yaitu Khadijah Al Khawali. Khadijah ini semua maklum bahawasanya sebenarnya uh, uh, beliau telah berkahwin dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ketika umurnya 40 tahun dan Rasulullah itu umurnya 25 tahun. Maksudnya waktu itu uh, wanita berumur 40 tahun itu menarik. maksudnya bukannya bukannya sudah uzur, tidak. Dan beliau adalah seorang wanita kaya. Paling kaya sekali di di kota Mekah. Saya bila melihat WTT ya banyak juga saya tengok video-video yang tu. Mereka mengatakan uh, Khadijah itu adalah dari alam Melayu. Ada yang mengatakan Khadijah Al-Khawaili itu dari alam Melayu. Saya uh, rasa tersentak tahu dengan pandangan itu. Sebab dalam pencarian saya, penulis-penulis Arab tidak menulis dengan detail siapa Khadijah Al-Khawaili ini. Dia tak tulis detail. Ya? Karena maklumatnya setakat itu saja. Tiba-tiba kita dapat daripada alam layu, Khadijah Khuwailid adalah daripada sini. Dan kita kena maklum, beliau seorang kaya. Beliau merupakan wanita kaya. Dan mempunyai perniagaan yang besar. Untuk mempunyai perniagaan yang besar pada ketika itu, anda mesti memiliki emas. Sebab dia tidak ada forex ke bitcoin ke tak ada masa tu dia kena ada sesuatu yang diminati oleh semua orang di atas dunia ini iaitu emas dan emas tidak ada di bumi Arab emas ada di mana tuan-tuan dan puan di tempat kita kita ni bumi emas kita ni bumi emas Orang lain dah lama dah tahu bumi kita ni bumi emas. Ya. Kita je tak tahu siapa diri kita. Orang kaji pasal kita daripada rambut, daripada rambut sampai ke kaki. Kita tak tahu pun orang dok kaji kita. Perkataan mala Melayu kelah kalai dia ni kelah kalah itu sudah ada dalam catatan-catatan manuskrip klasik ya saya sebut pasal tokoh tokoh uh, wanita ini wanita Islam ini saya kena kaitkan juga dengan Tamadun Sungai Batu ya rasa tuan-tuan nak tuan-tuan perempuan nak tahu juga kan jadi bila sebut pasal emas ia adalah kita bila sebut pasal besi masya-Allah ia adalah kita sebut pasal timah ia adalah kita Kenapa ya kereta ni banyak sangat tapi kenapa kita ni masih tak kaya-kaya lagi? Kita katakan. Sebab benda itu di dalam tanah. Dia perlukan satu usaha yang saintifik untuk mengeluarkannya. Jadi penemuan Prof. di Sungai Batu, carbon dating paling awal dia jumpa ialah 788 BCE. Tuan-tuan dan puan-puan, 788 BCE ini ialah zaman Nabi Ayub. 788 zaman Nabi Ayyub Sebelum Nabi Ayyub kita ada Nabi Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman 980 BCE. Mak BCE itu minta maaf. Sebelum Masihi. Ah. Tak teringat. Dalam bilik kuliah kan selalu sebut benda-benda gitu BCE, CE kan. Depan-depan apa? kakak-kakak saya ni, ha? saya kena sebut. Abang-abang uh, semua saya kena sebut. Sebelum Masihi. Itu zaman Nabi Ayub. Orang kata, betul ke ni? Zaman Nabi Ayub ni, prof, begini ni. Ya, saya dah buat genealogy. Alhamdulillah saya buat genealogy tu. Kalau saya tak buat genealogy, tak ada orang nak percaya kat saya. <laughs> ya. Kemudian zaman Nabi Sulaiman 980. Sebelum Sulaiman, mesti zaman Daud. Nabi Daud AS sekitar 1300 hingga 1200. Sebelum zaman Nabi Nabi Sulaiman itu. Mana 1200 ke 1000, ke 1000 itu. Ya. Itu zaman-zaman besi yang diolah, yang di siapa? Bilakah besi ini muncul? Besi ini dah lama dah ada wujudnya alam ini wujudlah besi apa yang berlaku proses meteor dan sebagainya. Tetapi kenapa nama, Nabi Daud AS yang di highlight, yang disebut di dalam Al-Quran itu? Dia memberitahu Nabi Daud ni pandai besi. Bukannya besi itu wujud zaman Nabi Daud. Tidak. Dah lama dah besi wujud. Zaman Nabi Daud itu dia pandai dia pandai alur besi tu, buat besi tu dengan tangan dia saja. Sebab tu disebut dalam ayat Al-Quran tu Sana'ahu labusin Dibuatnya baju besi Tapi ayat sebelum tu Dalam surah Al-Anbiya Ayat 79 ada Dalam surah As-Sat Ayat 18 Ayat 19 Ayat 17 Dan ada beberapa ayat lagi Menceritakan tentang Nabi Daud Buat besi Guna tangan Baju besi tu Nak buat baju besi Untuk ketenteraan Mesti Eh mesti lebih 10 baju besi Kalau, kalau kurang daripada 10 Dia bukan ketenteraan Dia bukan army Army mestilah baju besi tu Beratus ke beribu Untuk menghasilkan baju besi Dia perlu besi Jadi dia perlu besi yang banyak Nampak tak? Jadi di manakah besi yang banyak? Di Palestin ada besi tak cukup untuk buat baju besi untuk beratus beribu-beribu baju besi. Tak cukup. Tu ada dekat Damascus besi? Ada, tak cukup. Dekat Mesopotamia, tak ada, tak cukup. Dekat Ayaman, tak ada langsung relau. Habis dia ambil besi mana? Dekat Mesir ada, dalam Google lah dia cakap dekat Mesir. Oh, Fir'aun dah ambil. Saya tak kata dia daripada Sungai Batu, saya tak kata apa-apa. Tapi tuan-tuan dan puan-puan boleh fikir sendiri. Sebab pentafsiran-pentafsiran diberikan dalam tafsiran Al-Quran itu hanyalah baru dibuat pada 273 hijrah oleh Ibnu Majah. Itu pentafsiran Al-Quran yang pertama. Kemudian disambung pula oleh At-Tabari sekitar 303 hijrah. Bermaksud ia bermula sekitar kalau dua dia pun sekitar 800. 800 Masihi baru Quran itu ditafsirkan. Sudah lewat. Siapakah mentafsirkan Al-Quran? Orang mentafsirkan Al-Quran mestilah orang Arab. Sebab dia faham Al-Quran itu diturunkan di dalam bahasa Arab. Jadi orang yang faham Arab boleh tafsirkan Al-Quran. Jadi bila dia mentafsirkan Al-Quran, adakah menyeluruh? Dia hanya nampak dalam konteks dia sahaja. Dia hanya nampak dalam konteks konteks dia sahaja. Ya? Jadi saya tak nak ulah banyak pasal benda ni tapi benda ni bila kita sebut akan membongkar satu pemikiran baru kepada anak-anak muslim khususnya anak-anak bangsa Melayu di bumi Malaysia dan di bumi Kedah khususnya untuk meneroka alam pentafsiran dalam Al-Quran. Betulkah ada kaitan dengan Sungai Batu? Saya buka petang ni. Sama-sama kita kaji. Siapa daripada bidang dirasat Islamiah, bidang tafsir, bidang dakwah, Bidang bahasa Arab. Ah, ha, kaji. Sebab mereka tidak tahu Prof Mokhtar hanya menemui Sungai Batu hanya 2007. Tahun 2007 baru jumpa Sungai Batu. Justru maklumat-maklumat sebelum itu tidak disebut kecuali data-data klasik ada menyebut. Data klasik menyebut nama Sungai Batu tu nama yang tempat keluarkan besi itu adalah Kalah. Kalah. Dan perkataan kalah ini ada dalam inskripsi kuno Mesopotamia. Dia sebut kalah. Siapa yang kaji kuno Mesopotamia tu? Orang-orang biblical study yang kaji Bible. Dia kaji Bible, dia jumpa inskripsi yang bertulis perkataan kalah. Dia kata, perkataan kalah. Sebenarnya, mereka itu orang European, orang Eropah. Orang-orang Eropah ini mereka tidak mempunyai kelebihan untuk menyebut huruf ain dengan betul. Mereka ada masalah nak sebut ain, susah, susah. Ar, ar susah. Dia sebut uh, uh. Dia punya perkataan tu di antara langit dan bumi tu. Tengah-tengah dia tak boleh nak sebut, tak boleh pengabih. Dia punya makharij, dia punya uh, tempat keluar suara tu. Dijadikan Allah Allah Taala tak boleh sebut huruf ain dengan betul. Ini disebutkan oleh Profesor Barry B. Powell daripada Universiti Cambridge. Saya ada buku tu. Saya bahagian linguistik. Jadi, dia tak boleh sebut. Jadi banyak perkataan-perkataan, dia tak boleh sebut. Sebagai contohnya Melaka. Melaka itu perkataan Arab. Asalnya Malka. Malka. Bukannya pokok Melaka. Tengok, kita punya maklumat itu. Level of our, our information itu level maklumat kita tu. Macam mana boleh tahu Malqa? Dia tempat perjumpaan. Dia adalah pelabuhan. Pelabuhan kan tempat perjumpaan. Jadi mereka menamakan Malqa. Dasar perkataan laqa fi'il ma'adi madi. Laqa fi'il mudhari' yalqi. Tambah min jadi Malqa. Min di situ ialah isim makan. Benda yang sama ada di Portugal. Nama di Portugal kan kita di timur jauh nama Malaka. Di sana di barat jauh pun ada nama Malaka. Dia panggil Malaga Portugal. Nampak tak? Maksud yang sama, tempat perjumpaan. Malaga itu pelabuhan. Nah, kita baru tahu ya. Kena tipu berapa abad dah kita ni. Ya. Okey, persoalan kenapa? Kenapa mereka menggunakan bahasa Arab? Kena ingat ya tuan-tuan dan puan-puan, sebelum 1300, sebelum 15 1400, sebelum 1511 adalah ketika itu zaman kerajaan Uthmani. Sebelum Uthmani adalah zaman kerajaan Abbasi. Sebelum Abbasi adalah zaman Umawi. Sebelum Umawi zaman sahabat. Zaman Khulafa ar-Rasyidin. Sebelum zaman Khulafa ar-Rasyidin adalah zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahir pada 571, wafat pada 632. Maksudnya Rasulullah hidup sekitar 63 tahun. Tetapi apakah penggunaan bahasa yang digunakan? Bahasa Arab. Perbualannya bahasa Arab. Kemudian jatuh kepada kerajaan Khulafa ar-Rasyidin. Bahasa lingguannya apa? pemerintahannya bahasa Arab. Kemudian pergi kepada kerajaan Umayyah yang mana khalifah pertamanya Muawiyah. Agama itu tukar. Umayyah, Muawiyah. Umayyah itu kerajaan, Muawiyah itu khalifah Umayyah yang pertama. Ya. Jadi penggunaan bahasa adalah bahasa Arab sampai ke kerajaan Abbasiyah. Kerajaan Abbasiyah apa boleh jatuh kerajaan Umayyah. Kerajaan Umayyah ini hanyalah bertahan tak sampai 100 tahun. Antara kerajaan yang paling pendek sekali. ya Paling pendek di antara empire. Kemudian naik kepada zaman Abbasi. Apabila jatuh kerajaan Umawi. Abbasi. Kemudian lepas Abbasi pergi ke Fatimi. Ataupun kerajaan Mesir Mamluki. Kemudian pergi ke Osmani. Semua itu menggunakan bahasa Arab. Maksudnya empire dunia pada ketika itu menggunakan penamaan-penamaan tempat menggunakan bahasa Arab. Ada tempat yang menggunakan nama asli penduduk di situ. Ada. Ya, tetapi tempat-tempat yang signifikan, tempat-tempat yang memberi kesan tempat pertemuan antar bangsa, mereka menggunakan bahasa Arab. Bahasa lingua franca Ketika pemerintahan Osmani adalah bahasa Arab, bukan bahasa Turki. Perhubungan dengan Aceh, perhubungan dengan Aceh, penulisan dengan Aceh, perhubungan dengan Kampar, perhubungan dengan Melaka menggunakan bahasa Arab, dan kadang-kadang mereka menuliskan tulisan bahasa Melayu dalam tulisan Arab, iaitu Jawi. Itu nampak. Jadi perkara-perkara begini telah memberi satu uh, paradigm shift Atau satu pergerakan besar apabila pihak penjajah menjajah kawasan kita Dia telah menukar nama Menukar nama-nama tempat yang penting Jadi generasi yang seterusnya itu tak faham Dia menukarkan maklumat sejarah kita Menukarkan buku teks anak-anak kita Dengan meletakkan sesiapa yang memihak kepada mereka itu kita kena akui. Tidak ada siapa yang boleh membangkan maklum apa kenyataan itu. Itu memang benar berlaku di negara kita. Jadi kita yang berhak menentukan arah tuju arah tuju maklumat sejarah negara kita, bukan orang lain, bukan penjajah, bukan orang yang datang ke negara kita. Ya, justru kita melihat ini merupakan satu peradaban syif. Apabila Prof Mokhtar menjumpai Sungai Batu pada dan menjumpai karbon dating 788. Walaupun banyak tentangan daripada kiri kanan atas bawah terhadap beliau. Kita doakan benda yang terbaik. Sebab itu saya hadir menolong Prof Mokhtar. Kebetulan data-data yang saya jumpai dari sudut alam kuno, klasik itu boleh menyokong kenyataan Prof Prof Mokhtar. Dan sesungguhnya pedang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya, saya baru bentang malam tadi. Malam tadi, malam kemarin, semalam Dah tiga hari dah saya kat kedah ni Duk bentang, setiap masa tu ada Ini yang dah keempat dah Dah nak layu dah sebenarnya Suara dah nak hilang dah Sebenarnya pasal Sungai Batu Malam 28 jumpa Datuk Seri uh, Sanusi Di kediaman dia di Mentalung. Kemudian pagi esoknya Grup Pegawai-pegawai kerajaan dan penghulu bawah Prof uh, Datuk Dr. Nazman. Saya dengan Prof. Mokhtar lah. Dengan Dr. Ibrahim sekali. Kemudian petang tu pula dengan Persatuan Sejarah. Benda yang sama ada ulang tapi ada input-input. Input. Tapi orang yang berlainan. Hari ini pula dengan tuan-tuan dan puan-puan di Masjid An Nawawi. Ya. Hari ini tajuk dia tak adalah sebiji dalam tu. Saya konang sikit sebab tajuk yang lain ni lain sikit. Ada wanita. Jadi saya sebutlah. Tokoh-tokoh tadi, tak sampai lagi tokoh kat sini ya Kejap ya Tentang sungai batu ini Saya melihat ia bakal mengubah sejarah Kedah Kita kena bagi naratif kita Kita jangan mengharap nanti orang Dia mesti kajian daripada anak tempatan Orang Melayu Islam Penduduk di sini, penduduk di Malaysia Penduduk di Kedah Jadi anak-anak Kedah berhak mengetahui sejarah asal tanah air mereka Apakah kesan, apakah peranan sungai merbuk itu Semua orang tak tahu Kecuali apabila Perah Mokhtar membongkar rahsia ini Sesungguhnya tuan-tuan dan puan-puan Pada satu ya, Paras air Di Tanjung Dawai itu Dia naik ke dalam 8 kilometer Paras air di Tanjung Dawai Naik ke 8 kilometer Maksudnya yang tepi-tepi sungai itu semua Duduk dalam laut Selain daripada itu, kawasan Yan itu, Yan sekarang adalah kawasan rendah. Dia adalah kawasan padi kan. Dia adalah 4 meter daripada paras laut. Maksudnya bukit coras yang ada di situ, yang dijumpai patung Buddha itu adalah sebuah pulau. Bukit itu adalah ketinggiannya 70 meter daripada paras paras laut. Mana dia sebuah pulau. Apabila dia sebuah pulau, dia adalah milik pedagang. Dia bukan berada di tanah besar. Dia bukan di ada tanah besar Kedah. Kenapa pedagang-pedagang dulu suka sangat datang ke Kedah ni? Tuan-tuan dan puan-puan. Kerana di Kedah ini rajanya baik. Raja-raja Kedah dah kata dah pada pedagang-pedagang, "Datanglah ke negeri Kedah ni. Kalau tuan-tuan dan puan-puan hilang barang, kami ganti." Disebabkan tu icing, yinching tu yang Buddha tu ya dari daripada China dia nak pergi ke India dia nak pergi ke India dia singgah ke Kedah dia kata aku tidak suka pergi ke India karena aku pernah dirompak dan raja sana tak kira pun kaki kami ni bagi pedagang ke apa pengembang-pengembang agama ni kan India tu ketika-ketika ke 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 Buddha Hindu kan tak jaga pun tetapi bila aku di Kedah aku suka. Ramai-ramai pedagang di sini suka datang ke Kedah. Rajanya baik. Penduduk-penduduknya baik. Ya. Sebenarnya Kedah sudah menerima Islam lebih awal lagi daripada tarikh 1136, tuan-tuan dan puan-puan. Kita ada bukti shilling, ya. Saya ada bincang dengan uh, the, uh, Dr. Ibrahim, ya, numistik. Numistik uh, apa bahagian duit-duit lama ni. Dan dia ada juga bersama kami Dan dia bersetuju Tapi se mereka mengatakan secara rasmi Sebab itu yang ditulis Kita kena ingat Kita ni pernah dijajah Pernah dijajah Hakikatnya sudah ada duit 118 Ramai yang dalam FB saya tak setuju Bukan 118 tu prof Itu 1180 Dia nak kata 1180 Biar litah 1136 tu Selamat, selamat, data lama. Saya kata bukan 1180, tak ada kosong ni. Dia dia 118. Dia tidak ada ke kanan kos titik. Maksudnya dia 118. 118 ni tuan-tuan adalah bersamaan 736 Masihi. 736 Masihi ni Rasulullah wafat 632. 736 zaman tabi' tabi'in zaman kalau ikutkan data itu kita adalah di zaman tabi' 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 ini sudah ada sahabat Rasul Islam sudah ada di sini Berdasarkan duit syiling itu. Ada yang ingin menafikan duit syiling itu. Eh, saya kata setakat ini saya tengok 118. Kemudian datang lagi duit syiling yang sama. Tapi 110. Ah, sudah. 110 pula. Maknanya, 1-0, 8 tahun lebih hawa daripada 118 Ah, ha, dia nak kata apa lagi? Eh, ada titik depan. Ah, ha, tak ada dah. Tak boleh dah. Ya? Maksudnya, memang kerajaan Kedah sudah ada kerajaan waktu tu. Tapi kenapa dalam buku tu tulis begitu? Itu hubungan, tak tahulah macam mana dia orang pakai semua-semua kan? Dan ahli-ahli sejarah, Dr. Ibrahim Husni cuba nak melakukan sesuatu. Kena lah, saya kata saya orang Kelantan. Kena beritahu cerita yang betul kepada orang Kedah. Kesian ke orang Kedah saya kata. Kena beritahu yang benar yang betul. Lepas tu satu lagi kita jumpa pula Muaz bin Jabal. Kubu anak Muaz bin Jabal dekat Barus. Ah, bukti lain pula kita kata. Kita bila menceritakan tentang Kedah, dia kena cerita pasal tentang Samudera Pasai, Barus dan Aceh. Kerana dia seolah-olah Adik-beradik, kita dengan Aceh, adik-beradik, seolah-olah tapi kita dipisahkan oleh oleh kolonial, oleh penjajah. Ah, Belanda ambil sebelah sini, orang putih, British masih ambil sebelah sini. Oh, senang dia datang negeri kita, bagi macam kek je kan. Jadi bila dia memisahkan itu, dia memisahkan adik-beradik kita. Bila dia memisahkan adik-beradik kita, dia memisahkan maklumat sejarah kita. Nampak? Jadi kan, ia memberi satu tanda-tanda besar Sudahlah dia pisahkan kita dengan Aceh Dia juga memisahkan kita dengan petani Itu adik-beradik kita juga Jadi data kita berserak Dalam etika kata lain, mereka pecah kuasa Mereka pecah perintah Bila pecah perintah, dia tidak boleh bersatu Melayu tidak boleh bersatu kerana sudah dilantik ketua di sana dan dipisahkan, diletakkan di bawah negara lain. Ini sejarah, ini fact. Ya? Jadi bila jumpanya Prof. pasal Sungai Batu 788 itu semua orang semua orang jadi bingung. Kenapa ada 788 sedangkan sejarah negara kita hanya 1400 masih Astaghfirullahalazim. Saya mengucap Seribu masih lagi 1400 masih. Masih lagi kata 1300 itu tak apa? Padahal kita dah ada dalil buku, duit shilling itu. Kedah. Kita dah ada dalil dekat uh, Aceh. Kita dah ada dalil batu bersurat. Batu bersurat Terengganu 1303. Saya bahagian linguistik dan kaji tentang inskripsi batu-batu bersurat itu. Batu bersurat Terengganu itu sudah cukup lengkap. Terlalu lengkap. Sempurna. 1303, Tok Nenek kita, Tok Nenek kita tulis batu bersurat Terengganu itu dah ada tiga, tiga gigi sing. Sing dah ada tiga gigi. Maksudnya dia dah ada tiga gigi, dia ada alif, ada alif lam, dia sudah ada waw yang lengkap. Maksudnya penulis ini sudah hebat. Saya pengkaji data evolusi simbol. Simbol itu menandakan orangnya, orang-orang kampung, orang negeri itu sudah maju, sudah pandai, intelektualnya tinggi. Apatah lagi benda ini dibicarakan dalam batu bersurat. Batu bersurat Terengganu itu cerita tentang hukum hakam, tentang hukum pekah, tentang solat, tentang haji, tentang nikah kahwin. Eh, nak cerita pasal hukum fiqah yang detail itu Dia kena cerita Dia kena umat ataupun masyarakat Kena faham tauhid dengan kuat dulu Faham tauhid baru boleh cerita pasal hukum makam Maksudnya berdasarkan kepada paleografi Dalam batu bersurat itu Kita boleh katakan Tok nenek orang Melayu ni Islamnya dah lebih 300 atau 400 tahun kebelakang Lebih daripada 300 atau 400 tahun kebelakang Maksudnya kalau dia jumpa 1303 ha, Tuan-tuan nampak apa? Kira 1303 Tolok 300 atau 400 Berapa lebih kurang? Dalam 800 Masih Logik 800 masih Sebab kita sudah ada duit 736 736 masih dah ada duit Masa tu zaman kerajaan Sriwijaya Macam mana dia kata kerajaan Sriwijaya Hindu Buddha? Sedangkan duit tu tujuh tiga nama Bertulisan belanja kedah darul aman. Tulis belanja kedah darul aman dalam tulisan jawi. Dan tulis nombor tu satu satu lapan dalam tulisan Arab. Macam mana kita nak kata? Kata kerajaan Sriwijaya, kerajaan Buddha ini Bukan. Duit tu tujuh tiga enam. Kita ada lagi duit satu satu kosong. Maksudnya satu dua lapan atau satu dua enam. Atu 726 atau 728. Kita jumpa lagi duit duit shilling bertimbung dekat Sumatera. Dekat Sumatera bertimbung duit shilling kerajaan Abbasi Abbas dan Umawi. Tapi setengah-setengah kata itu oh, duit palsu tu, duit baru buat. Saya kata, bukan duit palsu. Orang Melayu tak pandai menipu. Kenapa dia nak menipu? Dia tak tahu sejarah tentang asal usul, usul dan leluhur dia. Orang Melayu tak tahu. Buat apa dia nak menipu duit tu? Kemudian saya ada kawan dekat negara Arab, Anta. Anta, Shilling, Abbasik dan Umawi yang asal. Berkilak-kilak lagi, duit uh, emas dan perak. Saya tengok sama dengan duit yang yang dijumpai di Sumatera tu. Saya kata sah, asli. Walaupun saya tak tengok duit tu, bila kita tengok asli. Sebab sifat orang Melayu dia tak suka nipu Dia tak, dia tak, orang Melayu tak pandai menipu. Orang Melayu ni orang yang jujur. Satu lagi dia tak ada motif nak menipu buat duit ha? duduk dalam gua siap-siap buat duit tak payah tak ya. Dia tak dia ada kerja lain. Ya. Kenapa dia nak menipu? Dia tak tahu tentang asal usul dia. So dia tak ambil tahu pun kalau dah jumpa tu iyalah yang asli. Dia bukan macam orang Eropah. Orang Melayu bukan macam orang Eropah. Orang Eropah yang amateur ni dia tak ada kerja. Dia duduk di kawasan gua ke apa, di kawasan kereta semua tu dia buat duit. Dia buat sesuatu macam bentuk CD apa. Ada kata ini adalah yang dijumpai ketika zaman Roman. Zaman Greek. Dia buat. Itu fake. Kerana bila diserah kepada bahagian sejarah, bahagian sejarah beli dah bayar duit ke dia. Kita orang Melayu tak ada niat begitu. Kalau kita jumpa itu memang yang asli. Orang Melayu tidak pandai menipu. Kesimpulannya ya eh panjang dah pasal ni balik kepada yang apa tokoh kita yang ke uh, yang terakhir pula ialah um, uh, Asia ya Asia Asia ini merupakan uh, isteri kepada Firaun dan Firaun sungguh sayang pada Asia Firaun ni kalau kita dengar nama Firaun ni macam tak nak dengar pun. Buruknya Firaun ni kan, perangai dia. Ya. Siapa menjadi penasihat dan pelembut hati Firaun? Asia. Contohnya pasal Nabi Musa alaihi salam itu. Kan? Dia yang dia yang kata kepada suami dia, "Bang, janganlah, biarlah. Kita kan tak ada anak. Kita ambillah. Tapi budak ini laki akan menentang aku pada waktu akan datang." Fir'aun kata, tak apa, dinda akan didik uh, anak ini dengan baik. Mengikut arahan kanda. <laughs> ya. Jadi Fir'aun kata, okeylah, okay. bolehlah ambillah dia. Kemudian bila Musa AS umur dalam uh, dua tahun. Dalam dua tahun tak silap saya, ada ada catatan tu. Kemudian, eh, kena test lah. Dia kata, aku nak test lah budak ni. Dia akan lawan aku ke tidak? ya. Dia buat macam mana dia kata dia letak uh, satu api dan satu bara dan satu lagi emas. Kan bara dengan emas kan sama cerahnya. Satu bara satu emas. Kemudian masing-masing melihat Musa yang berumur dua tahun ni akan pilih apa mana? Bara ke emas? Kemudian Musa nak ambil emas tetapi malaikat tepis tangan dia. Jangan kau jangan ambil emas Musa. Kau ambil bara. Kalau dia ambil emas, maknanya dia cerdik. Firaun kata, aku akan tengok. Kalau dia ambil emas, budak ni cerdik. Maknanya dia akan menentang aku masa hadapan. Kalau dia ambil bara, dia bodoh. Aku tak bunuh dia lah. <laughs> Itu je tahap pemikiran Firaun. <laughs> Okey. Kemudian lama-lama sama masih saya perhati. Tiba-tiba Musa nak ambil emas. Tapi malaikat pergi tepis tangan. So dia ambil bara. Dia letak dalam mulut dia. Ha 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 ketawa Firaun. Ternyata Musa tak berapa cerdik dia kata. Dia tak akan lawan aku lah kalau macam tu. Okey. Dia tak akan lawan aku lah. Dia kata. Kemudian jika begitu, ah, tengoklah kanda Asiah kata. Tengoklah kanda, kan binda dah kata. Dia akan ikut kanda. Mana dia ambil emas tu? Dia ambil bara. Tanda, tandanya dia tak apa-apa ni lah. Dia kata. Okey. Kemudian, okey. Terlepas Musa. Dengan pertolongan, Didikan seorang wanita mendidik atau menasihati suaminya yang keras kepala dan keras hati itu. Kemudian ada kisah lagi tentang Musa dengan Fir'aun ni. Kan Fir'aun tu ada seorang penasihat. Penasihat dia tu sentiasa duk nasihatkan benda-benda jahat kepada Fir'aun ni. Fir'aun ni dah tak berapa cerdik sangat. Tapi satu hari tu dah musuh menentang dia. Tak boleh. Aku kena berdoa, aku kena menyembah Allah Ta'ala. Bukan kamu gini. Dia dah tak larak dah dengan Musa ni. Satu hari dia kata, ginilah Hamam. Ha, nama penolong dia tu Hamam. Ginilah Hamam. Aku rasa aku nak masuk agama agama Musa lah. Ah, Fir'aun pernah sebut. Aku nak masuk agama Musa lah. Aku letih lah dengan Musa. Dia lalu melawan akulah. Hamad kata, eh jangan tuanku. Jatuh standar tuanku. Tuanku nak masuk agama Musa. Tuanku seorang yang hebat. Tuanku seperti Tuhan. Dia kata. Tuanku nak masuk agama Musa. Jatuhlah standar. Jatuhlah kedudukan tuanku. Jangan, jangan. Fir'aun tak jadi. Jadi benda-benda begini ada dalam catatan kitab-kitab tafsir. Jadi menunjukkan mereka yang tidak percaya kepada kewujudan Allah Subhanahu Wa Taala ini sebenarnya tahu Allah itu wujud. Tetapi ada orang di sekitarnya itu jadi tukang ah tukang aa, tukang bagi orang tu perasan. Ah lebih kurang gitu. Ada di sekeliling dan itu ada dalam masyarakat kita. Tukar yang tolong bagi pung sikit supaya dia rasa dia hebat ke dia berkembang ke apa ke kan. Ha, ada dalam masyarakat, dalam dunia semua ada. Masyarakat yang begitu, suasana yang begitu. Jadi apakah cara kita nak mengelak daripada rasa cepat perasan tu? Ha? Jadi kita kena kenal diri kita. Tak setara mana. Kita atas dunia ini tak ter, kita tidak kekal. Kita tidak kekal. Sepatutnya apa yang kita fikirkan, adalah hari kematian Bayangkan ya tuan-tuan dan puan-puan Dalam kubur itu Kita hanya sendirian Mengadap kiblat Diletakkan badan kita itu Di dalam kubur kemudian ditutup Dengan tanah itu Kita bersendirian Dan waktu itulah Tahulah siapa kita atas dunia ini Kalau diingat perkara-perkara yang begitu Paubat kita tak akan buat Benda-benda yang dilarang oleh Allah Ta'ala Ya. Okey. Itu cerita Asia. Banyak lagi cerita-cerita yang lain. Kita balik sikit. Pukul berapa kita habis ya pengerusi? Mana pengerusi? Ah, ha, pukul berapa habis pengerusi? Ah, ha? saya tak pasti dah berapa. Dah dekat enam suku dah. Ah, ha, enam setengah. Soalan macam mana ada soalan? Ada. So, uh, saya sikit lagi saya sambung. Kita stop dan kita buka soalan lah ya. Okay. Jadi berdasarkan kepada cerita-cerita uh, yang saya bawa tadi dan maklumat Sungai Batu, Insyaallah saya rasa negeri Kedah bakal menjadi negeri yang betullah greater, greater Kedah. The greater ke Kedah. Ada kata greater, ada kata greater. Dua-dua saya setuju. Ya, ya, yeah, Insyaallah. Sebab apa? Uh, program projek di Sungai Batu itu kita sudah mendapat green light. Green light daripada Menteri Besar dan pihak Jabatan Mufti berusaha dengan pihak Sultan. Rasanya dah ada green light juga. Barulah kita yang bawah-bawah ni boleh bergerak. Bila pihak tuanku, bila pihak YB, Datuk Seri, Sanusi dah bersetuju semua, baru kita boleh bergerak. Kita yang akademisyen ni ikut je rentak siapa-siapa pun. Sebab Data yang kita jumpa tu begitulah data saintifiknya. Saya bahagian saya, Prof Mokhtar bahagian dia, Dr Ibrahim bahagian dia. Jadi bila kami konklusi semalam membuat satu konklusi, kesimpulan kami bersetuju. Dan pihak ahli sejarah dan JWN Jabatan Warisan Negara pun ada semalam. Konklusi yang kita dapati bahawasanya Kedah ini dulunya agama Hanif agama Hanif. Dia kan panjang tamadun manusia ni dia bukannya pendek dekat 800 Masihi saja. Kalau kita naik lagi Perkataan kalah itu sudah ada 1300 BCE lagi. Zaman Nabi Daud, zaman Nabi Musa lagi ada perkataan tu. Ya. Dan kita dapati bahawasanya hubungan tanah Melayu ini sudah ada hubungan dengan nabi-nabi. Jadi maksudnya Tanah Melayu ini sudah agama terawalnya adalah agama Hanif. Cuma tarifan Hanif itu masing-masing ada maksud tersendiri. Yang penting Hanifnya itu percaya pada Tuhan yang satu. Itu sudah cukup. Oh cara solatnya lain. Oh cara dia tengok pokok. Oh dia tengok gunung jerai. Dia tengok gunung. Dia tengok matahari. Itu tafsiran dia kepada kefahaman Hanif itu. Sebab masa tu tak ada buku, tak ada rekod, tak ada ajar solat ke apa, nak hanif itu tak. Dia kasat fil qalb. Percaya kepada Tuhan yang satu, itu sudah cukup. Adapun pergerakan amal ibadat itu bergantung pada suasana pada ketika itu. Karena setiap nabi, nabi itu ada syariatnya. Bila solat lima waktu? Subuh, Zohor, Asar, Maghrib, Isya' itu ketika zaman Nabi Muhammad SAW. Zaman Nabi Muhammad SAW diperkemaskan syariat Nabi Isa. Nabi Isa memperkemaskan syariat Nabi Musa. Nabi Musa memperkemaskan syariat Nabi Ibrahim AS. Nabi Ibrahim memperkemaskan syariat Nabi Nuh AS. Jadi, kenapa tidak berlaku serentak sahaja daripada Nabi Adam lagi semua ikut benda sama? Tak boleh. Kenapa tak boleh? Pemikiran manusia tak sama. Nabi Adam fikirannya macam tu. Jadi setakat suhuf sahaja. Nabi Idris pun setakat suhuf. Suhuf ni lembaran maklumat. Jangan membunuh. Jangan menderhaka kepada Tuhan. Jangan syirik kepada Tuhan. Jangan menderhaka kepada ibu bapa. Jangan membunuh. Jangan mengumpat. Ha, itu suhuf yang ter, maklumat yang terkandung dalam suhuf. Ataupun dia panggil lebaran-lebaran. Kan? Jadi benda-benda yang begini diberikan pada tahap pemikiran pada ummah itu. Kemudian Nabi Nuh AS. Ah, begitulah juga maklumat yang disampaikan. Dia ada suhuf. Dia tulis tahap apa suhuf itu. Atas kertas ke apa. Mereka dulu menulis atas kulit. Atas daun-daun pokok. Atas batu. Itu. Ya. Dan kemudian datangnya Nabi Ibrahim alaihi suhuf Ibrahim juga. Seorang sahabat pernah tanya Nabi Ibrahim Alaihissalam. Pernah tanya Nabi Rasulullah SAW. Ya Rasulullah, mana ma suhuf? Apa maksud suhuf? Rasulullah jawab, suhuf itu adalah amsal. Maksudnya amsal kata-kata hikmah. Jangan kamu syirik kepada Rabbul Jalil. Jangan kamu menderhaka kepada ibu bapa. Jangan kamu melawan pemimpin. Jangan kamu berbuat jahat. Jangan kamu membunuh. Jangan kamu mengumpat dan sebagainya. Itu maksud amsal yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan amsal ini diperbesarkan di di elaborate ditafsirkan lagi oleh orang-orang lain oleh orang-orang lain sebab tu dia ada kaitan dengan maksud dalam tulisan-tulisan Weda dia ambil daripada Brahma ini Ibrahim ini pada waktu itu ya kemudian kita pergi ke zaman Nabi Musa alaihi Sebagai contohnya syariat ketika zaman Nabi Musa AS Tak boleh berkahwin dengan anak saudara Nabi Ibrahim AS Boleh berkahwin dengan anak saudara Dikatakan Siti Sarah itu anak kepada Nahur eh, Anak kepada Haran Kan Nabi Ibrahim ada tiga adik-beradik Haran, Nahur, Ibrahim AS Mereka ini Haran dan Nahur ni ketua-ketua kabilah Raja Orang-orang kaya, orang besar. Jadi, anak kepada haram itu antaranya sarah. Antara itu catatannya ada. Maksudnya sarah ini anak sedara kepada Nabi Ibrahim. Dan dikatakan Nabi Lu itu adik-beradik sarah. Nabi Ibrahim AS berkahwin dengan Sarah. Anak sedara. Bolehkah masa itu? Boleh. Kerana syariat membenarkan. Bila syariat tak boleh kahwin dengan anak saudara? Zaman Nabi Musa. Ketika zaman Nabi Musa telah mengharamkan berkahwin dengan anak saudara. Sebab itu ketika zaman Nabi Zakaria, kemudian ke, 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 ke Nabi Yahya. Ketika zaman Nabi Yahya, yang raja yang ada pada ketika itu nak berkahwin dengan anak saudara Herodia dan Herod, Herod dan Herodia. Dia nak berkahwin dengan anak saudara Herodia ni. Nabi Yahya melarang. Dia kata, kamu tak boleh berkahwin dengan anak saudara. Syariat tidak membenarkan. Musa dah halang. Dalam dalam perjanjian lama. Dia kata, dalam kitab Musa. Kitab Musa dah melarang berkahwin dengan anak saudara. Tapi, dia nak berkahwin juga. Sebab Herodia itu telah mengupah. Mak Herodia itu telah mengupah. Telah mengupah orang untuk bunuh Nabi Yahya. Sebab itu Nabi Yahya dibunuh, dipenggal lehernya. Dipenggal lehernya. Kerana larangan untuk berkahwin dengan anak saudara saja. Padahal hubungan Nabi Yahya dengan Herod, Herod dengan Raja pada ketika itu, baik. Begitu dengan syariah-syariah alai. Sebagai contohnya, Nabi Nabi Isa AS, dia salat. Bagaimana salat Nabi Isa AS? Dia ada pergerakan tunduk, duduk dan bertafakur. Dia ada. Tetapi dia tidaklah 100% Supaya kita sekarang ini. Sebab kenapa? Sebab perubahan zaman itu. Sebab itu Rasulullah SAW telah menyebut dalam Haji Widak. Dalam surah dia sebut dalam surah Al-Ankabut kata tak silap saya ni aliyama akmaltu lakum dinakum itu itu daripada surah daripada Al-Quran menunjukkan hari inilah aku menyempurnakan agama agama Islam Agama Islam itu sudah tersempurna pada hari ini Iaitu pada hari Haji Widak terakhir Setahun sebelum kewafatan Rasulullah SAW Kan Rasulullah sebelum wafat dia fathul mekah Dia membuka, dia fathul mekah Dia buka mekah Sebelum itu Rasulullah tak boleh masuk mekah Hari dia boleh masuk mekah Maka dia menyampaikan Haji Widak Setahun sebelum dia wafat Hari inilah sempurna Islam Maksudnya sempurna Islam dari sudut ajaran solatnya dari sudut cara bayar zakatnya, dari sudut mengerjakan hajinya, dari sudut kalimah syahadahnya, dari sudut puasa Ramadan. Itu maksud akliyama tu akmal lakum diinakum. Rasanya dah, dah boleh kita buka soalan ke? Boleh buka soalan? Okey, kalau ada sesiapa nak tanya soalan boleh ke, dep ke depan. Ah, sebelum tu, sebelum saya lupa, ini daripada uh, penganjur ya. Uh, pelancaran dana sumbangan masjid Al-Imam An-Nawawi. Al Mananya tabungnya? Tabungnya? Okey. Okey. Uh, Siapa-siapa yang uh, rasa uh, nak uh, diharap. Tuan-tuan uh, dan puan-puan bolehlah memberi sumbangan sedikit kepada masjid ini. Uh, supaya uh, banyak lagi program-program yang boleh dilakukan... Uh, oleh uh, penganjur masjid ini Saya melihat uh, Saya suka melihat suasana yang ada sekarang ini Tak ramai ya? Masjid dapat menganjurkan program begini Dengan uh, carnival yang begini ya? Dan insyaAllah Kita berharap pada masa akan datang Masjid An-Nawi akan terus maju Dan banyak lagi melakukan Amalan-amalan uh, Ataupun program-program yang uh, seperti ini ya? Ini untuk masjid InsyaAllah Berkah tuan-tuan dan puan-puan. Berkat. Ha? Okey, uh, saya rasa kita buka kepada soalan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Prof. Uh, pertama kali saya nak mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih. jazakallahu khairan kathira sebab berani ke depan dan bantu kami semua dapat penjelasan yang lebih mantap dalam sejarah Yang dah lama ditutup ni Soalan saya uh, Tak sure lah ada kaitan sangat ke tak Tapi uh, kita selama ni uh, Dia beritahu bahawa pengaruh bahasa Sanskrit Dalam bahasa Melayu uh, Disebabkan uh, orang Melayu beragama Hindu Buddha Jadi sekarang kita dah tahu orang Melayu beragama Hanif Jadi um, boleh tak Prof uh, Bagi penjelasan macam mana kita nak uh, Jelaskan pengaruh tu Boleh ke kita kata pengaruh bahasa Sanskrit tu Memang daripada Mesopotamia lagi Parsi kuno lagi ke macam mana tak boleh Okey. Terima kasih. Bahasa bukan melambangkan agama. Bahasa bukan melambangkan agama. Sebagai contohnya, orang Arab yang Kristian tu bercakap Arab, tapi agamanya Kristian. Orang India yang bercakap Tamil tu cakap Tamil, tapi agamanya Islam. Orang dekat Meksiko Bercakap Meksiko Bahasa Spanish kan Dekat Venezuela Sirka semua tu bercakap kan Tapi ada yang Islam Maksudnya agama Bahasa penggunaan Bukannya lambang agama Agama ini ada di sini Dia ada di sini taqiyah, Takuan yang ada di hati Pahaman yang ada di sini Itu agama Bahasa kemahiran Perbualan, pergaulan Itu bahasa Justru siapa mengatakan bahawa Orang Melayu ada tulisan Sanskrit Disebabkan itu dia adalah Buddha Buddha dan tidak Saya menolak sekeras-kerasnya Saya daripada linguistik Background Dan kajian tentang bahasa-bahasa kuno Tamadun kuno Bila munculnya bahasa Sanskrit ni? Bila munculnya? Kawan kita di sebelah sana dia agak sensitif bila kita cerita bahasa sanskrit. Dia tahu ke apa itu bahasa sanskrit? Bahasa sanskrit bukan bahasa Tamil. Sanskrit ini datang daripada Aryan, Aryan people, orang-orang Aryan. Siapa Aryan? Aryan ialah orang Pakistan, orang Afghanistan, orang yang yang bahagian di Indus Valley itu. Indus Valley yang berkulit putih tapi muka Arab itu ini kenali sebagai orang Aryan. Sejarah orang Aryan ini ada dua pendapat. Kalau ditulis oleh orientalist yang, yang selepas 1948 tu memang banyak lah dia onar, dia pusing-pusing. Sebab dia orang target New World Order. Kalau boleh, info-info yang begini kita cari sebelum 1930. Maklumatnya still lagi genuine dan authentic. Aryan ini setengahnya mengatakan dia adalah daripada Semitic people tu daripada san binuh itu sanskrit ini banyak orang buat isu pasal tulisan sanskrit ni orang di India paham apa itu sanskrit orang India di sini tak paham orang yang di sini tak paham dia rasa itu tak kita bahagian bahagian itu setahu saya lah yang saya belajar bahasa sanskrit ini digunakan oleh buddha pali pakrit semua itu dan Buddha ni hanya muncul 600 ke 500 BCE. Kurun yang ke-6 dan 5 BCE. Before Christ. Proh Mokta jumpa barang tadi dekat Sungai Batu 788. Maknanya Proh Mokta punya tu lebih awal. Maknanya kurun yang ke-8 ataupun kurun ke-7 sebelum Masihi. Buddha sekitar 600 hingga 500 BCI Maknanya kurung yang ke-6 ke-5. Nampak tak? Dan mereka menggunakan tulisan mereka menggunakan tulisan Sanskrit. Bahasa Sanskrit. Dia ada dalam Sanskrit itu dia banyak Bali, Pakrit dan sebagainya, ya. Jadi siapakah guru bahasa Sanskrit? Guru dia. Kalau ada tok guru mestilah orang itu yang create bahasa Sanskrit, tulisan Sanskrit. Nama dia Panini Kalau dalam catatan orang putih Dia kata Panini itu daripada India Kalau daripada orang lain Dia kata Panini daripada Pakistan Di situ sudah ada data Ada bias di situ Tak kisahlah daripada mana Tapi Panini itu guru Bahasa Sanskrit Lahir bila, muncul bila Empat hingga tiga Sebelum Masihi Empat ratus hingga tiga ratus sebelum Masihi Maksudnya kalau mutuk guru baru ada Bahasa dia baru ada lah Secara rasmi Maksudnya kalau sebelum tu Bahasa dia tulisan dia tak rasmi lah kalau ada Nampak tak? Jadi rencong pula bila? Rencong Tulisan kita yang asal orang Melayu tulisan rencong Kalau dalam kitab uh, Dalam tulisan uh, Profesor Syahrodai itu Dalam artikel 1927 1927 artikel Dia tulis Nama-nama yang menerima tulisan daripada orang Phoenician. Phoenician tu orang plastik kuno. Orang Phoenician, orang plastik kuno ada hubungan dengan orang Melayu sini. Tak percaya nak buat macam mana? Kan? Jadi setengah orang tak percaya. So kita tak boleh nak paksa. Bila bincang dengan Dr. Ibrahim, Dr. Ibrahim dengar saya, dia kata kena Prof. Saya ada baca, saya kena tali tu. Tali, tali timeline garis masa itu. Jadi profesor itu tulis dalam jadual dia tu tulisan yang terpengaruh dengan tulisan foundation batak. Dia tulis batak, dia tulis Bugis, dia tulis uh, Rencong. Rencong itu daripada kawasan di di kawasan Sumatera tu dipanggil saya lupa nama dia tempat dia. Tapi adalah Rencong nama dia. Kemudian uh, Makassar, Bugis, Mandailing. Dia tulis, dia tak tu, uh, kalai kalai tak ada, dia tak tulis kalai. Kesimpulan saya buat nama-nama itu adalah kenapa kenapa Syahrudin profesor itu tak tulis Melayu Antara nama Melayu kerana Syahrudin melihat semua itu adalah Melayu. 1927 Profesor Syahrudin telah tulis nama-nama Batak Jawa dia tak buat sebab Jawa tulisan dia lain, ya. Uh, Mandeling, Kerinci, uh, Bugis, uh, Bugis itu Sulawesi. Ah, huh? dia tulis ini terpengaruh. Ini adalah pengaruh daripada tulisan Venetia Flostin tadi. Saya melihat balik kenapa tak ada Melayu. Baru teringat. Rupanya perkataan Melayu, Melayu ini baru dicipta oleh pemerintahan Soekarno. Ni orang seberang marah pula ni saya sebut ni. Perkataan Melayu itu baru dicipta di di Sumatera itu dia kata Melayu Jambi, Jawa di sana itu sini. Itu pembahagian yang baru dibuat. Kita melihat Melayu yang proto itu, yang asal itu. Ini bumi Melayu sebab dia melihat dalam bentuk dia dia kata kalau mengikut profesor Gazanthi Gut itu dia dia mengatakan kita ni daripada Astronesia terbahagi kepada Polinesia. Bawah Polinesia itu Melayu. Melayu tu besar. Melayu di gunung, Melayu ada di ocean. Oceanic Malay dia kata. Oceanic Malay macam Fiji. Papua itu Oceanic Malay. Kemudian di gunung tu contohnya Melayu adalah Jarai. Itu belum ada lagi yang Jambi-Jambi itu belum. Itu second second layer. Layer yang kedua means itu adalah dietro, mele dietro yang baru dibuat. Jadi dia kecilkan apa etnik Melayu itu menjadi kecil di sana. Sebab tu bila saya sebut dalam video-video tentang Melayu besar orang Indonesia tidak faham. Kerana didikan pendidikan di sana, tulisan teks di sana Melayu itu suku. Kita di Malaysia Melayu itu besar. Bawahnya suku, Justru kita dapati tulisan perkataan satu satu dua tu ada dalam bahasa lain bahasa campak bahasa iban tulisan tulisan lain maksudnya ini induk induk kita induk perkataan yang profesor uh, Shah uh, uh, Graham Tigot itu buat itu garis itu dia kata jerai ini emang melis. Emang melis besar. Jerai, iban, dia ada buat itu. Campa, itu Melayu besar. Mala, dia kata Mala -o. Mala'u. -o. M-E-L-A-O-R. -A Mala'u dia buat. Itu. Jadi, back kepada soalan tadi, bahasa bukan menunjukkan agama. Justru kita melihat Indra Warman ada dalam catatan ya. Kalau uh, siapa yang tak kaji dia tak tahulah. Tapi kerana dia nafikan apa yang kita sebut ya. Catatan Indra Warman telah hantar surat kepada Omar Abdul Aziz dalam tulisan Sanskrit. Macam mana boleh tahu dalam tulisan Sanskrit? Dia tulis Maharaj. Bila diterjemah kepada Arab dia panggil Malikul Muluk. Raja segala raja. Malikul Muluk. Dalam bahasa Sanskrit Maharaj. Kita dah faham maksudnya surat yang dihantar itu dalam bahasa Sanskrit. Bahasa Sanskrit ialah bahasa kegunaan istana pada ketika itu. Dia bukan melambangkan agama. Sanskrit Sanskrit melambang dia sekarang ini kita kalau tengok dia orang claim dia kata itu bahasa Brahma semua. Cuba kaji lagi. Bila Sanskrit itu muncul? Dan ia bukan melambangkan sebuah agama. Agama, bangsa, sebuah bahasa bukan melambangkan agama. Kalau dia kata Quran tu lambang bahasa Arab, itu yang diturunkan untuk orang Islam. Kemudian dia kata bahasa Arab itu bahasa orang Islam. Tu yang Arab yang bukan Islam tu, Yang ada Arab Yahudi, Arab yang Nasrani guna bahasa Arab macam mana? Hujah itu. Orang-orang dekat New Zealand, dekat Moscow, dekat apa? Mexico, dekat Venezuela guna bahasa mereka tapi agama Islam. Ah ha, macam mana pula tu? Justru saya melihat penggunaan bahasa tidak melambangkan pahaman akidah. Itu. Rasa sudah terjawab ya? Okey, soalan lain? Bismillahirrahmanirrahim Terima kasih banyak Doktor aa, Saya dulu selalu follow Youtube Doktor Saleha Dan Memang satu kepala Cuma saya jenis Suka tengok silsilah Ulama Syed Nuruddin Saya akan kaji sampai Rasulullah Nasab Pening sikit Tapi hari ni saya nak tanya Tentang apakah benar Isteri Nabi Ibrahim Ada yang ketiga Dan Anak-anaknya Siapakah orang orangnya Dan apakah benar Anak Nabi Ibrahim tu Sampai ke tanah Melayu Minta tolong Doktor perjelaskan sikit Okey Sebenarnya saya nak sebut tadi tapi saya simpan dulu. kot ada soalan. Rupanya ada. <laughs> Okey. Uh, so, so, macam saya sebut tadi saya dah buat genealogi 8 kali 5 kaki. Besarlah boleh letak dekat dinding kan tuan. Jadi dalam genealogi itu memang Nabi Ibrahim AS berkahwin empat orang. Kita dengar dua orang, setengah orang dengar dua orang saja. Setengah orang dengar tiga orang tu pun pelik. Betul ke? Betul ke? setengah orang dengan empat. Sekarang saya nak confirm memang ada empat. Ya, pertama bernama Siti Siti Sarah. Siti Sarah ni orang Iraq, dia bukan orang Yahudi. Habis dia tukar kita. Allah Taala dah sebutkan dalam Quran dia kata makana na Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniyan walakin kana hanifan musliman. Jadi maksudnya kalau orang tak faham bahasa Arab dia kata oh ada ada nama Yahudi nama Nasrani nama Ibrahim Nabi Ibrahim Nasrani Yahudi tak perkataan ma itu menafikan nafi dia menafikan maka bukanlah nabi nabi Ibrahim itu Yahudi dan Nasrani tetapi musliman hanifan orang hanifan musliman ya back kepada question tadi dia kata Nabi Ibrahim ada Iaitu dari anak dengan katurah ini ada enam orang. Saya ada sebut tadi. Kalau dalam slide itu boleh tunjuk juga lah kita punya tu kan. Ada enam orang. Dan yang ada kaitan di sini, yang datang ke sini ialah dua orang. Medan dan Median. Itu memang disebut dalam tabari. Kawan-kawan saya pun tak berjumpa. Mana kau kata ada tabat jumpa Medan-Median Medan, Medan, datang sini? Saya kata baca lah tabari. Kau baca surah berapa? Muka surat berapa? Jilid berapa? Adalah dekat jilid satu lagi ada muka surat sekian-sekian. Tunjuklah kita. Waduh. Kemudian dalam surah itu sebut khurasan. Maksudnya ke timur. Arab ni dia tak kenal sangat. Dia tak sebut Melayu. Kau dia tak sebut Kedah. Dia tak sebut kalah. Dia tak sebut. Dia kata syarkil hint. Sharkeelheim, Sharkeelheim itu Timur India. Kalau dalam bahasa orang Putih dia sebut East Indies, East India. Maksudnya kita, Masih-masih tak percaya lagi betul ke kita tu East Indies? lah, maksud itu sikap manusia. Betul ke Sharkeelheim tu kita? Habis kita apa? Dalam catatan Inggeris dia ada sebut Classical English dia kata, him itu ada dua maksud. Hin dikata Hin itu Peninsula India dan Insula India. Peninsula India tu yang benua India tu. Insula India tu pulau-pulau sesudah itu. Kita Sri Lanka, alam apa Semenanjung Melayu, Sumatera, Jawa, Champa, Vietnam ke atas tu adalah is In, is India. Apa yang saya nak beritahu di sini, India pun nama baru je. India tu baru apabila berlakunya proses Hindia Timur. Hindia, Hindia Timur, British kan pernah datang tu, maka adalah nama perkataan India. Asalnya Hind. Hind. Bila syarikat Hindia Timur, si boleh je. Habis sebelum tu dia panggil Hind. Siapa namakan Hind? Arab. Orang Arab namakan bangsa negara tu Hind. Okey. Baik kepada soalan tadi, Katurah itu. Dia telah pernah datang ke sini dan kita ada jumpa data. Kalau saya tunjuk data Arab semua orang tak orang kebanyakan orang tak faham. Orang Malaysia dia tak boleh nak tunjuk, nak faham direct data Arab. Jadi kita kena explain satu-satu. Tiba-tiba kita ada data English dalam the Pentateuch. Pentateuch ni adalah Old Testament yang memang canonical. Masuk canonical ni kita boleh pegang info dia. Orang-orang sana pegang. Canonical ni. Biblical study pegang. Jadi dia punya ni, data dalam Pentateuch sebut, uh, dia tulis tafsir terhadap tafsir terhadap The Pentateuch. Ya. Dia tulis uh, daripada, ditulis oleh Breakway. Breakway tulis 1857, tak silap saya. Ha? Tak silap saya lebih kurang gitu tarikh dia. Tapi 1800. Penulisan kitab itu 1800 menulis bahawasanya Father of Nations. Kalau ada slide saya boleh tunjuk, tapi tak ada saya tengang. Father of Nations ni ibu uh, bapa kepada manusia. Dia sebut Father of Nations, bapa kepada manusia dikenali yang dimaksudkan ialah Ibrahim Alaihissalam. Jadi dia kata anak-anak Ibrahim Alaihissalam ini ada clear dan ada yang tak clear. Yang clear ini ada tiga tiga keturunan yang clear. Pertama daripada Ismail, kita nama Ismailik yang terhasil daripada Hajar. Yang kedua, yang kelia ialah daripada Sarah. Yang daripada Isaac tadi, daripada Ishak. Yang dikenali sebagai Israelik daripada Ishak. Ishak melahirkan Yakub, Isau tadi. Israel tu nama Nabi Yakub. Nama kedua Nabi Yakub. Israel. Nama kedua Nabi Yakub. maksudnya Israel hamba Tuhan. Il tu Tuhan, monetis ni, Tuhan yang satu. Jadi kalau kata Bani Israel, anak cucu Nabi aku tu, anak cucu ciak segalanya lah untuk Nabi aku. Dia kata yang ketiga adalah Midianai, anak keturah daripada Midan, daripada Madan tu anak keturah daripada Madan Seperang Seperang seprang tu dikata tersebar melahirkan Malay, Melayu, Malays. Mana Melayu daripada Midianites? Dia kata Malay came from Midianites. Arab came from Ismailit. Israelit came from Isaac. Ah, clear. Bradway kata clear tiga keturunan ni daripada Nabi Ibrahim. Saya boleh tunjuk data tu. Tak percaya lagi. Banyaklah menafikan ramai tak percaya, tak percaya. Tak percaya sudah. Jadi trademark kita tak percaya sudah. Ya. Hmm, tak rugi pun kita, kita ke depan je cari lagi, cari lagi. Naik sungai batu sekejap lagi. Sungai batu akan buat galeri akan ada kebeka daripada jerai kepada sungai batu. Kita dah bicara dah. Ada pilihan nak support. Wakaf pun akan support. Wakaf Malaysia. Kita tahu kajak kedah tak ada duit sebanyak tu. Kita kena bantulah kajak kedah. Ya? Yeah. Back kepada cerita tadi. Alah, tak sampai-sampai. Ya? Yeah. <laughs> okay. Yang media, daripada media night. Sebenarnya banyak dalam data-data klasik disebut Malay ni, disebut Mala. Maknanya keturah, dia kata Mala ini adalah bangsa kaum Mala. Mala ini kaum. Kaum Mala yang nama Mala ni nama gaharu, sejenis gaharu yang terbaik itu. Dia ada sebutan saintifiknya Mala itu. Ini ada Dicampar di Kemboja, di Patani, di Funan, di Kedah, Langkasuka. Kawasan Titiwangsa ini. Dulu kita ni pulau-pulau. Dulu airnya tinggi. Kalau satu Masihi, Tanjung Dawai itu 8km naik ke atas. Maksudnya, itu satu Masihi. Kalau 200 sebelum Masihi, macam mana ya? Airnya tinggi lagi lah kan? Dia tidak akan berkurang tinggi lagi lah airnya. Maksudnya kita dulu pulau-pulau je ni. Sebab itu Bukit Joras tu di tengah pulau, dia tak sampai ke tanah besar. Dia banyak negeri ni dulu. Pulau-pulau sebab tu orang di sini pandai naik kapal, pandai berenang, pandai maritim, pandai buat kapal sebab apa dia nak pergi rumah saudara dia tu duduk pulau sebelah sana dia tak boleh jalan kaki dia kena naik kapal so budak-budak di situ memang dah pandai dah berenang walaupun kecil lagi lebih kurang begitulah pandai buat kapal kita ini dikenali sebagai raja gunung tok-tok nenek kita ni adalah raja-raja gunung kenapa raja-raja gunung mereka tinggal di tempat tinggi tempat tinggi dulu bila tempat tinggi maksudnya bila dah air kurang dia menjadi pulau dia menjadi gunung bila air dah kurang. Masa air tinggi dia jadi pulau. Memang hebat dan sudut meriting. Kalau ada orang komplain kan yang kata yang apa ada isu hari itu yang uh, lecturer U, UPM ya tulis ikut uh, jong tu sebut tu oh semua komen kan. Saya kata memang jong jong perkataan jong itu pun perkataan Melayu. Orang ambil perkataan kita. Keris. Arak, arak guna karas. Keris tu, perkataan keris, perkataan Melayu. Arak guna. Maksudnya kita sudah ada tamadun. Tetapi kita sebab kita, tamadun kita, kita baik dengan Hanif. Daripada Nabi-Nabi ini banyak mempengaruhi bahasa. Banyak mempengaruhi pemikiran. Banyak mempengaruhi perangai kita ikut sunnah Nabi. Ikut tauhid. Ikut fahaman agama kita. Pecah kepada Tuhan yang satu. Itu ajak orang Melayu. Sikap orang Melayu yang asal. Kalau ada menutup agama, agama yang bukan Hanif, agama Buddha ke, agama Hindu ke, adalah serpihan. Macam mana ni lah. Inilah. Dalam masyarakat kita pun ada Hindu Buddha. Tapi sebahagian besarnya adalah penduduk. Ini agama asal. Nampak? Okey. Rasa terjawab dah? Okey. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Prof, saya rasa soalan terakhirlah kut. Okey, satu hal yang uh, saya rasa perlu kami bawa balik sebagai pendengar antara yang menjadi titik penting tentang tiga keturunan Ibrahim. Yang pastinya mereka ibni me menyebar agama hanif. Dan ada catatan menyebut uh, wasiat Nabi Ibrahim kepada anaknya Ismail, kepada anaknya Ishaq dan kepada anaknya yang lain. Yang dikatakan bergeraklah kamu ke timur sebarkan agama Hanif Maka dah ada bukti sebenarnya Cuma apabila datangnya penjajah, penjajah Dengan penulisan baru Menyebabkan kita seakan-akan dah terputus Dengan nabi-nabi Sedangkan kalau disebut tadi tentang bahasa Aryan Yang menjadi ibu kepada Sanskrit itu sendiri Ada penemuan yang Kalau kata siapa-siapa follow Ada satu perkongsian daripada Dr. Prof. Arif Menyebut satu negeri, Baluchistan Datang Raja-raja Baluchistan membuka negara di sebelah sini. Yang pertama dibuka itu adalah Perlak. Perlak itu nama lama kepada Aceh. Nama nama nama, nama lama kepada Samudra Pasai. Kemudian dalam catatan undang-undang Kedah menyebut tentang undang-undang maritim. Undang-undang Kedah. Jadi apa yang Prof sebut tadi? Kita ni orang-orang yang berlayar. Bermaksud kita ada satu undang-undang yang dalam undang-undang Kedah tu memang undang-undang pelayaran bahkan diajar bagaimana cara pengebumian mayat di lautan berbeza dengan undang-undang yang ada tercatat dalam 1303 batu bersurat undang-undang yang berbeza tetapi ia melengkapi dan tahun yang juga berbeza jadi apa yang prof um, kongsikan hari ini Sebagai soalan saya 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 nak kata soalan tu sebenarnya semua dah terjawab oleh prof. Tetapi apa yang saya nak minta hari ini satu penegasan supaya kami boleh pegang sebagai satu permulaan untuk bonda-bonda semua ni bawa pulang kekuatan untuk didik anak kenal betul-betul sejarah Melayu, Melayu itu Islam, tidak akan ada agama lain untuk Melayu. Melayu itu Islam, Islam itu Melayu, itulah kalam daripada almarhum Syekh Ahmad Fatani. Insya-Allah saya mohon uh, daripada Prof sebagai kesimpulan untuk bekalan kami semua insya-Allah. Okey, uh, untuk ayah-ayah dan bonda-bonda kita yang ada pada hari ini, ya. Apa yang disebut oleh D tadi, uh, saya amat bersetuju. Dan suatu pengenagasan yang beliau minta tadi ialah satu saja daripada saya. Cukup ya. Kita kena pegang, kita ada kaitan dengan Nabi-Nabi. Bila kita kena bila kita pegang kita ada adalah kait ada kaitan dengan nabi-nabi maksudnya kita ada keturunan itu dan bukti-bukti saintifik akademik sudah kita bentangkan maka bermulalah ah ha, bermulalah urusan kita untuk beritahu kepada anak-anak kita kepada saudara-mara -saudara kita kepada masyarakat kita kita ada kesan itu sebab itu di tanah air kita ini tidak ada patung yang besar. Di, seperti tempat-tempat lain. Maksudnya kita adalah agama Hanif. Dan patung-patung itulah yang menjadi musuh kepada sebenarnya kepada Nabi-Nabi. Dan kalau kita ikut cerita Nabi Ibrahim AS. Dan data-data klasik, manuskrip-manuskrip klasik menyebut ini. Bahawasanya bumi Melayu ini, bumi Kedah bumi Kelantan, bumi Terengganu, bumi Perak, ya, dan seterusnya bumi-bumi yang lain yang ada di tanah Melayu adalah bumi yang pernah dihadiri oleh para awliya, oleh para ulama-ulama daripada zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, zaman sahabat, zaman tabi' tabi'i, zaman Umawi. Zaman Abbasi zaman Fatim, zaman Mamluki dan seterusnya zaman Osmani. Tetapi malang, maklumat-maklumat ini sudah terhapus. Dan diletakkan dalam buku teks hanya 1400. Di mana maklumat sebelum 1300? Di mana maklumat hubungan tanah Melayu dengan Osmania? Sedangkan kita tahu Sultan Raja Aceh pernah menulis satu peta. Yang mana ditulis peta kita ini Anatol. Apa maksud Anatol? bumi kecil Turki. Sebab Anatol besar itu adalah Turki. Saya tutup dengan maklumat ini. Aku lupa oleh Hazar, Astaghfirullahi wa lakum, wa billahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.